wa qiraatul fatihati, dan wajib baca Fatihah. Dalam mazhab kita, sama ada kita ni imam ataupun kita ni makmum, lelaki ke perempuan, sembahyang bersendirian ataupun sembahyang berjemaah, sembahyang sunat ataupun sembahyang fardu, tak, sembahyang qadha ke apa ke, asal nama sembahyang, maka kita wajib baca Fatihah. Tak, kita jadi makmum pun wajib baca Fatihah di belakang imam dalam mazhab Syafi'i. Wa qiraatul fatihati, dan kita kena baca Fatihah. Ada syarat-syarat supaya apa, bacaan Fatihah kita dikira valid. Ada syarat-syarat supaya apa, supaya bacaan Fatihah kita dikira valid. Ada kesilapan dalam Fatihah yang mana menyebabkan Fatihah kita perlu diulang sahaja, dan ada kesilapan di dalam Fatihah yang mana menyebabkan solat terbatal tu. Ada kesilapan yang mana apabila kita silap dalam Fatihah kita, tak, kita hanya perlu ulang sahaja Fatihah. Tetapi ada kesilapan yang bila kita buat yang menyebabkan batal kita punya solat tu. Jadi tuan-tuan, secara umumnya qiraatul Fatihah ni wajib. Dan bil basmalah, bil basmalah kita kena baca bismillah, sebab bismillah dalam mazhab kita ialah salah satu daripada ayat Fatihah. Jadi antara syarat-syarat dia juga wat tasydidatil arba'i asyrah. Arba'i asyrah iaitu 14 tempat sabdu di dalam suratul Fatihah. Tuan-tuan boleh kira lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Kalau tuan-tuan ngaji Safinatun Najah nanti, tak, dia akan bagi tahu tasydidat yang 14 tu, sabdu yang 14 tu duduk kat mana. Tuan-tuan balik sebelum tidur ni, cuba kira. Cukup dah 14 sabdu tu dalam Fatihah tuan-tuan. Wat tasydidatil arba'a asyarah. 14 tasydid. Wa ikhrajid dhadi minal dha'. Dan kita mesti bezakan antara dhad dan juga dha. Jangan walazzalil. Tak, kena bunyi walazzalil lah. Kena ngaji tajwid lah tuan-tuan. Walaysa fil fatihati dha'un. Dan tidak ada di dalam surah Fatihah itu huruf dha. Faham tak? Mesti kita kena belajar supaya apa, Fatihah kita betul. Sebab apa tuan-tuan, benda ini melibatkan kita punya sah ataupun tidak semayang. Ada ramai orang semayang tak, tetapi dia tidak ambil berat tentang apa yang dia baca, cara dia baca. Orang kata kadang melepas batuk di tangga, tak, semayang-semayang, tapi takut na'udzubillah bila duduk dalam kubur, tak, dihadapkan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala pada hari kiamat, dia dikira sebagai orang yang mana tidak semayang. Sebab apa tuan-tuan? Sebab tak kena cara, sebab tak ngaji. Banyak benda-benda yang silap dilakukan. Jadi kita pun tak mampu nak terang semua. Dan antara syarat-syarat Fatihah tu nak sah ialah mesti tertib. Tak, 7-7 ayat tu dibaca mengikut tertib. Tak, tidak boleh nak baca ghairil maghdubi alaihim dulu. Memanglah orang tak buat benda ni, cuma orang kata dibahaskan oleh para ulama. Kemudian tertib 7-7 ayat. Kemudian antara syarat sah Fatihah ialah tidak berlaku orang kata berhenti yang mana panjang dengan niat untuk memotong bacaan, ataupun berhenti walaupun pendek tempohnya dengan niat untuk memotong bacaan. Tak boleh dah memotong bacaan tu, kata berhenti baca Fatihah, kira tak sah Fatihah dia. Dia kena ulang balik. Dia mesti mualah. Dia mesti mualah, iaitu continuously membaca ayat-ayat dalam Fatihah. Dimaafkan kalau dia berhenti untuk bernafas, ataupun imam dia sangkut kemudian ditegur imam dia, ataupun dia lalu ayat-ayat yang melibatkan azab, dia minta perlindungan daripada azab tersebut, imam dia baca ayat-ayat rahmat, dia berhenti sekejap untuk dia minta rahmat tersebut, tak, lalu ayat-ayat pasal syurga, minta syurga, benda itu dibenarkan. Tetapi kalau tanpa sebab, tak, alhamdulillahi rabbil alamin, tak, semenek berhenti tanpa sebarang uzur syar'i, maka tak sah Fatihah dia. Dia kena ulang balik daripada awal. Ini antara benda-benda disebut, insya-Allah tuan-tuan akan jumpa dalam Safinatun Najah nanti. Sebab tu para ulama bila mereka mengaji, ada tempat yang mana mereka bagi tahu dulu untuk golongan mubtadiin, permulaan. Tetapi bila budak dah faham kitab tu, dia akan naik kepada satu level, akan diperincikan dengan lebih. Kalau semua benda tuan-tuan nak bagi tahu satu masa, budak-budak tak boleh nak ambil benda tu. Faham tak? Dan kita pun budak-budak juga, walaupun umur kita dah tua, sebab kita baru mengaji.